Hari ini kita buat latihan gelombang lah untuk form 4 yang form 5 ulang kaji sajalah. So kita tengok dulu soalan terakhir ni Pulau Pinang 2020 lah. So diagram 22 shows a wave. So yang ni wave ni jenis apa kalau dia naik turun ni? Dia transverse wave ke dia longitudinal wave? Dia mesti transverse wave, gelombang melintang. Maka dia punya vibration up and down, dia punya direction of propagation right to left lah kan, maksudnya perpendicular lah. The direction of vibration is perpendicular to the direction of propagation. So we call it transverse wave lah, sebab dia punya arah getaran dia dengan arah perambatan dia perpendicular to each other, serenjang. So kat sini tanya wavelength is shown by, so wavelength ataupun panjang gelombang lah, bukan jarak gelombang, panjang gelombang. So panjang gelombang ataupun wavelength, simbol dia apa? Jarak daripada mana ke mana? Yang mana satu yang betul? Adakah P, adakah Q, R ataupun S? P. P yang betul. Okey, so jawapan P. Kenapa P? Sebab dia mesti satu gelombang lengkap. Satu gelombang lengkap tu maksudnya apa? Kalau dia start dekat sini, dia mesti habis dekat lebih kurang macam tu jugalah, dekat sebelah yang baru. Maka kalau kita tengok dia start bawah puncak kan, ni puncak kan. So ni crest kan. So dia start bawah puncak, maka dia mesti habis pun bawah puncak juga, bawah crest. Nampak tak kat sini? Faham tak dia punya apa? Jarak antara jarak ni. Clear tak? Ah, okay. So dia mesti sama jarak, sama tempat dia habis tu. Kalau Q, Q ni kita panggil amplitude. Sebab dia daripada titik tengah tu, equilibrium line kan, equilibrium line titik tengah ni sampai ke bawah, yang ni true kan, lembangan. So daripada titik equilibrium, equilibrium line ke true ataupun ke crest, kita panggil dia amplitude lah. Kalau yang R ni dua kali amplitude, ha, ni dua kali amplitude lah kita panggil. S pula kita boleh katakan setengah, one half wavelength, one half lambda lah, setengah saja. Okay, clear setakat ni? Clear. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Which of the following is the characteristic of reflected wave? So reflected, pantulan. Pantulan apa yang berubah? Ha, kita tahu hari tu minggu lepas kita belajar apa yang tak berubah. Apa yang tak berubah adalah frekuensi. Betul tak? Semua fenomena daripada damping, resonance, reflection, refraction, diffraction, interference, frekuensi same. Tak berubah. So kalau nampak ada frekuensi ni, nampak sangatlah jawapan dia salah. So kalau wavelength yang berubah, dia mesti refraction. Kalau wavelength, refraction juga mempengaruhi speed jugalah, speed untuk refraction. So kalau ada nampak velocity dengan wavelength, mesti salah jugalah. So yang betul adalah yang bawah sekali ni, direction of propagation of wave change. Maksudnya arah dia tu kan, dia reflect, mula-mula dia pergi ke sini, ada normal line, pasal ada incident angle, maka dia akan berubah arah lah, sama dengan refracted and reflected angle. So if incident dengan reflected sama arah. Sama arah pula, sama besar nilai dia. Okey, faham ni? Okey. Lagi satu, apa yang menyebabkan amplitude berubah? Ada dua fenomena yang menyebabkan amplitude berubah. Yang pertama, fenomena apa? Ya, ada tiga lah, tiga fenomena sedap. Yang pertama, fenomena damping. Amplitude increasing ke decreasing?
decreasing. Lagi satu. Diffraction. Diffraction pun decreasing juga. Okay. Last kali interference lah. Interference sama ada increasing ataupun decreasing lah, sama ada deconstructive atau destructive. Okay, so damping dia decreasing sebab loss of energy. Ada dua faktor kan, external dengan internal. External tu disebabkan friction ataupun air resistance. Kalau internal disebabkan bond kan, the apa the apa elongation and contraction of chemical bond molecules. Kalau diffraction, sebab apa dia decrease? Sebab energy is dispersed. Energy is dispersed, disebarkan ke kawasan yang lebih luas. Maksudnya energy tu bukan hilang, energy tu dibahagikan ke kawasan yang lebih luas lah. Kalau damping ni memang energy hilang tu. Interference pula disebabkan kalau dia crash dengan crash, maka dia punya amplitude dia dua kali crash kan. Kalau dia crash dengan true, dia kosong, tak ada amplitude dia, sebab dia destructive lah, dia cancel each other. Okay, clear? Clear. Okay, kita tengok next. Which of the following is related to the pitch of sound produced? Pitch maksudnya kelangsingan lah kan, kelangsingan maksudnya frequency. Okay, kalau speed of sound tak ada kaitan lah. So jawapannya mesti frequency. Amplitude, what is represented by the sound? Volume. Loudness lah. Volume atau loudness. Wavelength tak ada kaitan lah dekat sini. Speed dengan wavelength tak ada kaitan. Okay, so boleh? Okay, so kita tengok soalan seterusnya. Diagram 23 shows water wave heading towards an island. Okay, which are the following phenomenon experienced by water wave? Maka island kita panggilkan dia sebagai obstacle, halangan. Maka kita punya fenomena yang berkaitan dengan obstacle atau halangan adalah diffraction, perlawan. So dia bukan refraction lah. Refraction ni daripada deep ke shallow. Kalau interference, dia mesti ada dua source, two sources of wave. Kalau superposition ni maksudnya yang atas lah, interference. Cuma superposition ni adalah proses yang menyebabkan interference. Interference ni fenomena. Superposition tu proses yang menyebabkan interference lah. Contohnya kalau yang ni dekat kawasan sini ni, crash bertemu crash, maka dekat sini dia superposition dulu, baru dia interconstructive interference. Okay, clear? Yeah. Tapi yang ni bukan interference lah, yang ni memang diffraction. Kat belakang ni nampak saja macam interference tapi bukan lah. Okay. So next, diagram shows part of an electromagnetic spectrum. Okay, what X, Y and Z? Yang ni common lah, kena hafalkan dia punya susunan dia. So kita kena tengok dulu yang mana yang higher wavelength, longer wavelength, belah microwave ke belah visible light. Yang longer wavelength belah sini, longer wavelength. Maka sebelah sini higher frequency. Dia mesti terbalik lah. Longer wavelength maksudnya dia boleh travel jauh. Microwave maksudnya lepas microwave mesti radio wave. Okay, maka dekat sini apa? Dia mesti IR, infrared. Macam mana saya tahu dia tu IR? Sebab dekat cahaya nampak ni dia kena hafal senarai warna pelangi tu. Michael Jackson kena halau balik India Utara, merah, maka dia mesti red sebelah ni. Ungu, maka dia mesti UV, ultraviolet. Okay, faham susunan dia ni? Boleh?
Okey, ha. So infrared kat sini, ultraviolet sini betul, maka X-ray lah automatic betul Dr. E. So ingat, dia mesti kalau longer wavelength, dia mesti start dengan Michael Jackson lah. Kalau dia start dengan higher frequency, kita kena terbalikkan supaya kita punya Michael Jackson tu selari lah dengan longer wavelength punya side. Maka sebelah merah mesti infrared, sebelah ungu mesti UV, ultraviolet. Infra maksudnya merah yang dalam. Infra kan masuk dalam kan. Yang ultraviolet ni ungu yang terang. Ultraviolet. Yang ni ungu biasa lah. Yang kita nampak tu ungu biasa. Tapi UV ni ungu yang terang. Mata kita tak boleh catch up lah. Kita boleh mendapat cataract jugalah kalau kita directly tengok UV tu. Okay. IR ni function dia dalam remote control kan. Sebab dia longer wavelength, kita boleh guna remote control lah. Remote control kan kita boleh control TV tu daripada tempat jauh kan. So yang tu untuk longer wavelength punya application. UV pula disebabkan dia shorter wavelength, kita boleh detect duit palsu lah. Kita letak cahaya tu dekat dengan duit, dia tak boleh letak cahaya tu jauh daripada duit. Kena dekat-dekatkan dengan duit, maka kita boleh nampak dia punya orang kata apa, bahan yang untuk nak detect lah duit palsu tu. Ada gambar muka dua orang, kau kan selalunya duit RM10 ke duit RM50 tu ada lah gambar apa yang agung pertama tu kan, Tunku Rahman tu, dia ada gambar dua orang, dia macam bertindih. Maksudnya yang tu duit original lah, bukan duit palsu. Okay, clear kegunaan electromagnetic spectrum dengan cara nak hafal dia, boleh? Okay, so kita tengok seterusnya. Okay, pengiraan lah ni. Diagram 1 and 2 shows displacement time graph and displacement distance graph of wave respectively. What is the velocity of the wave? So velocity, formula untuk velocity, V equal to F lambda. Okay, ingat tak ini F lambda ni? Ingat lah. So F ni dapat daripada displacement time graph sebab ada time. F ni melambangkan masa lah kan, frekuensi. Lambda pula dapat daripada S dengan distance graph. Sebab dia unit distance, meter ke centimeter ke. Maka kita tengok dulu frekuensi. Nak kira frekuensi, dia mesti 1 over period. Okay, period pula bermaksud time for one complete cycle ataupun one complete wave. Time for one complete wave. So kalau kita tengok gambar yang displacement dengan time ni, kita kena cari period dululah sebelum nak kira frekuensi tu. Kalaulah wave kita start daripada kosong dekat sini, maka dia mesti habis dalam bentuk ketinggian macam tu jugalah. So yang ni baru setengah, maka lagi setengah. So dah berapa, baru satu bukan, ni di suku 1/4, yang ni lagi 1/4, maka dah jadi setengah dah lah. Maka 1/4 lagi, kita nak 1/4 lagi, maka baru cukup satu wave. Maka dekat sini dia punya period dia 0.4 second. So T is 0.4 second. Okay, clear untuk kira period. So wave, yeah. Satu wave dia mesti bentuk dia macam ni. Satu naik, satu turun lah. So dekat sini baru satu kali naik. Yang 1/4 1/4 ni baru yang ni dengan yang ni. Satu naik, satu turun, satu naik lagi sekali lah kan. So sampai takat ni silap. Ini terlebih dah ni. Dia mesti satu naik, satu turun. So saya tambah yang betul dia. So dia macam ni. So dia punya lukisan dia 1 2. Yang ni baru setengah, baru macam ni. Maka 1 2. Eh betul lah, betul lah 1 0.4. Betul lah 0.4. Dia bentuk cosine graph ni kan. Cosine graph, nampak tak bentuk dia? Graph cos X. Kalau graph sine X yang ni lah.
So kita ambil yang 0.4 sebagai period dia, maka frekuensi dia 1 over 0.4 lah. Berapa? Hertz. Okay, settle dah frekuensi. So kita tengok pula wavelength. Wavelength pun sama juga lah. Dia mesti tengok daripada graf yang lain lah. Yang ni displacement time, yang ni displacement distance pula. Maka satu, lepas tu naik balik dekat sini lah. Maka yang ni jarak dia 16 cm. So wavelength dia 16 cm. So dia mesti satu gelombang yang lengkap ataupun puncak ke puncak. Yang ni bukan dia lah, yang ni dia mengelirukan sahaja. Dia bukan wave yang sama. Dia mesti naik, dia mesti yang dia start daripada naik, dia turun, lepas tu naik balik. So yang ni dia mengelirukan lah yang bawah ni. Sama juga yang ni. Okay, boleh clear? Nak dapat wavelength? Yeah. Okay, so baru kita masukkan dalam formula F lambda kita. Yang ni 2.5. 2.5 lambda kita 16. Maka dapat 40 cm. S negatif 40 lah. Okay, clear. Okay, so yang ni ada pengetahuan tentang at max sikit lah. Kena tahu bila satu wave lengkap. Sine wave dia macam ni lah. Kalau sine wave ni selalu yang paling normal sekali. Yang paling normal, yang kita selalu nampak soalan dia bentuk macam ni lah. Satu naik, satu turun kan. Tapi yang dia bagi ni dia mengelirukan. Dia ada naik turun ni kenapa pula kan. Tapi kita tengok yang macam cosine. Yang macam kawah ni. Okay, yang tu maksudnya satu lengkap lah. Satu gelombang lengkap. Untuk cari period dan wavelength sama cara dia. Cuma kalau yang ni jarak daripada sini ke sini, kalau dia displacement time, dia frekuensi, dia period, silap, dia period, kita boleh cari frekuensi. Kalau dia ni adalah displacement distance, maka dia adalah wavelength. Okey, boleh. Boleh. Okey. So kita teruskan soalan yang seterusnya. Diagram shows a sound wave is reflected by a barrier. Which statement is true about reflected wave? Reflected wave has. Okay, reflection yang berubah hanyalah direction of propagation. Okay, yang berubah saja. So, dia kata kalau sini smaller velocity salah lah. Yang ni untuk refraction. Bigger amplitude salah. Bigger sama ada dia interference lah. Yang boleh jadi bigger kan, interference atau resonance. Tapi resonance ni max, tapi dia bukan bigger. Same frequency, betul. Shorter wavelength, sah? Salah. Wavelength dengan velocity mesti refraction. So jawapan dia hanyalah B. Okay, clear? Yeah. Okay, kenapa frekuensi sama? Tadi saya dah cakap dah, untuk semua fenomena frekuensi mesti sama. Tiada bantahan lah. Semua fenomena daripada damping sampailah interference, frekuensi mesti sama. Okay, boleh semua? Kena terpahat dalam kepala lah, frekuensi sama. Okay, so kita tengok yang seterusnya ni. Diagram shows audio signals on the same scale displacement time. Maksudnya kalau ada time, kita boleh cari period dengan frekuensi lah. Which graph shows highest pitch? Maksudnya kita boleh tengok frekuensi. Sebab dia bagi displacement time, maka kita boleh tengok frekuensi, tengok highest pitch. Highest pitch maksudnya highest frequency. Highest frequency maksudnya rapat-rapat lah. Dia punya graf dia tu, wave dia rapat-rapat, wave dia closer. Maksudnya many wave in one screen. Itu maksud highest frequency. So kalau kita compare A, B, C, D, yang mana yang betul? Yang nampak banyak.
Okay. A. So kalau kita nak apa? Nak lebih supaya kita confirm lah betul A ni, kita kira lah berapa kali dia punya ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So ni ada 15. Yang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ha, confirm lah A menang. Okay, clear? Boleh? So kalau kita tengok pula amplitude, kalau kita tengok amplitude, semua lebih kurang samalah amplitude dia. Sebab amplitude ni represent loudness kan, volume of sound. So kalau kita tengok, kita tak boleh lah nak compare amplitude, kita hanya boleh compare frekuensi dia. Okay, boleh nak teruskan soalan seterusnya? Boleh. Boleh. So kita tengok pula yang seterusnya ini. Diagram 24 shows a pattern of water wave observed by a student after he threw a stone into a lake. Which of the following comparison is true about area J dengan area K? So yang ni water wave lah, dia baling batu kena dekat tempat sini. So ni this is the source of wave. So wave tu travel in circular motion, circular pattern. So ada yang rapat-rapat, ada yang jauh-jauh. Yang rapat-rapat ni denser ke less dense? Denser. Rapat-rapat denser sebab wavelength rapat-rapat, sebab speed dia kurang. Speed dia less. Speed dia perlahan, maka dia tak boleh nak pergi jauh, maka wavelength dia kurang lah, maka dia denser. Kalau yang area je ni automatic dia less dense, sebab wavelength higher, speed higher. Speed higher dia boleh pergi jauh, maka wavelength dia jauh lah. Maka yang mana satu deeper, mana satu shallow? K deeper ke? J deeper. Yang ni shallow. Okay, deeper sebab apa dia deeper? Sebab volume dia banyak. Volume banyak, density ku kurang. Shallow volume sikit, density banyak, yeah. Speed kurang, wavelength kurang. So baru kita tengok yang mana betul lah. Area K deeper, salah. Velocity of water wave at area K smaller, betul. Wavelength K bigger, salah. Frekuensi tak ada kaitan, sebab kita kata frekuensi mesti sama untuk semua fenomena. Okay, so jawapan dia B. Clear? Yeah. Okay, so kita tengok soalan yang seterusnya. In which diagram will the diffraction effect the greatest? Maksudnya ketara lah, obvious. Ketara, yang paling nampak ada diffraction. So dia mesti size of gap kecil dengan wavelength kecil. Ha, dua ni, wavelength kecil ataupun size of gap dia kecil lah. So kalau kat sini tengok yang ni, tengok yang ni kecil kan, dua-dua ni kecil. Tapi yang mana yang betul? A ke C? Yang mana yang paling obvious? Kita dah check dah, size of gap mesti kecil. Tapi yang mana yang betul sebenarnya? A yang betul, sebab wavelength dia pun kena. Ha, wavelength dia pun mesti kena kecil juga. Baru dia punya pattern dia ni obvious jadi circular macam ni. Ha, ni kita panggil obvious lah. Kalau yang ni, yang ni paling tak obvious sekali, nombor D ni, dia akan jadi macam ni. Dia nampak macam lebih kurang sama je lah. Lebih kurang sama dia punya, orang kata pattern dia. Cuma dia hilang dekat kawasan sini kan, hilang. Dia hilang kat kawasan sini, tapi nanti lama-lama dia jadi macam tu balik lah. Bila dah jauh sikit dia jadi macam tu balik. Kalau yang ni bila dah jauh pun dia akan nampak macam circular juga.
Maka yang ni obvious lah A ni. Okay, clear? Clear. Okay. So kita tengok pula soalan seterusnya. Diagram 25 shows interference patterns for three monochromatic lights. So mono maksudnya satu, chromatic maksudnya color. Satu color ada tiga tiga satu color cahaya. Maksudnya macam itulah, tiga cahaya monochromatic. Which of the following are the colors for the monochromatic light? Oh, yang ni kena hafal Michael Jackson tu lah. Michael Jackson kena halau balik India Utara. Yang ni longer wavelength, yang ni smaller wavelength. So yang ni adalah fenomena interference. Apa beza interference dengan diffraction? Diffraction pattern dia semakin mengecil. Maksudnya tengah-tengah tu besar, lepas tu hujung dia halus-halus-halus. Macam tu, halus-halus-halus. Kalau sama jarak-sama jarak ni, kita panggil interference. Okay, untuk cahaya lah. Okay, clear? Beza interference dengan diffraction for light. Yeah. Pattern dia macam tu lah. Kalau diffraction, kita nampak dia mengecil-mengecil-mengecil. Yang interference, dia sama panjang lah. So, yang ni kita nak tentukan yang ni dia punya orang kata apa, jarak antara hitam dengan hitam ni kita panggil consecutive antinodal line, antinodal lines, ataupun simbol dia X lah dalam formula lambda AX bahagi D ni. Formula ni diberi dalam SPM, so dia punya representation dalam formula ni adalah X. So kita nak compare lambda dengan X sekarang ni. So kalau dekat sini jarak dia besar kan daripada yang Q dengan R ni. So yang P ni paling besar jarak dia. So X kita paling besar, maka wavelength kita kena paling besar juga. Faham relationship ni? Untuk P lah. Faham? Tak. Tak faham. So kalau yang ni jarak dia ni, dia punya orang kata apa, daripada sini ke sini, contohnya jarak daripada hitam awal ni kepada hitam seterusnya. So kita padam lah bagi nampak clear sikit kan. Kita nak cari jarak antinodal line. Antinodal line tu maksudnya constructive interference. Constructive interference tu maksudnya line yang sangat clear lah. Kita boleh nampak line yang clear pada screen kita tu. Kat sini kita boleh cari jarak hitam ni dengan hitam seterusnya lah. So jarak ni kita panggil X. Okay, kalau kita compare jarak dengan Q dengan R. So kita tengok Q dengan R pula. Hitam ni dengan hitam dia ni, yang ni X, yang Q pula ni X untuk P. R dengan R ni pun jarak antinodal juga. So yang mana paling besar jarak dia, mestilah P, nampak tak? P. P besar. So kalau dalam relationship ni, lambda sama dengan AX over D. X higher, maka lambda pun kena higher. Okay, so dalam list kita ni, lambda higher is red, merah. Okay, clear? Yang ni. So jawapan dia mesti kena ada merah lah untuk P. Okay, Q pula dia paling smallest. X dia, X dia paling smallest, maka lambda pun kena smaller juga, smallest. Maka kalau kita tengok ni list ni, U ungu yang paling smallest, violet lah. Okay, clear? Okay, so R ni kita tak kisahlah, dia mesti duduk antara red dengan violet lah. So yellow, yellow berdekat sini. So jawapannya D. Faham tak cara nak jawab soalan ni? Faham. So yang ni sebenarnya nak tengok lambda dengan X, relationship between lambda dengan X, dia directly proportional ke dia inversely proportional? Directly. Directly proportional sebab duduk kat atas pecahan lah kan. Okay, so kita tengok pula soalan yang seterusnya. Interference jugalah ni. Kan interference, yang ni adalah sound wave.
So diagram shows sound wave propagating in air. Sound wave, jenis wave dia adalah longitudinal wave. Maksudnya dia ada reflection dengan compression. Compression dengan reflection, regangan dengan manfaatan lah. So the speed of sound wave is 330 meter per second. What is the frequency of the sound wave? So yang ni again we use the formula V equal to F lambda. So the question ask for frequency. So kita rearrange V over lambda. Okay. So V dah bagi, lambda boleh tak cari? Boleh. Dia bagi dah kat sini 18. Boleh. Tapi 18 meter ni bukan lambda. Lambda dia mesti satu wave lengkap. So kalau kita start daripada titik sini, which is compression kan. So compression ke compression is lambda. So kat sini dah berapa dah compression ke compression? Ni baru satu lambda kan. Yang ni dah dua. Yang ni tiga. So tiga lambda sama dengan 18 meter. So kalau satu lambda, 18 over 3 lah, which is 6 meter. So we plug in the formula 3300 bahagi 6 and we get 55. 55 first. Okay, faham yang ni? Faham. Kesilapan yang selalu buat, terus je ambil 18 ni. Cuba tengok 330 bahagi 18 dapat berapa. Dapat 18. Ada juga jawapan dekat sini. Tu dia punya soalan dia trap. So tak boleh lah, tak boleh ambil terus 18 ni, kena tengok dulu. Dia mesti compression ke compression ataupun reflection ke reflection pun boleh lah. Kita kira dulu dah berapa dah ada. So kat sini daripada anak panah sini ke anak panah sini, kita ada 3 langkawan kat sini kan. 3 langkawan maksudnya 3 kali lambda lah. Semua 3 kali lambda adalah 18, 1 lambda bersamaan dengan 6. Okey, boleh? Boleh. Boleh, ha? Okey, so kita tengok ya seterusnya. Diagram 26 shows two consecutive loud sounds heard along PQ line at 3 meter from two similar loudspeakers connected to an audio generator. So, bila ada two consecutive loud sound, mesti interference. Sebab ada dua sources. Two sources of wave, interference lah, dia tak boleh jadi diffraction ke apa. So 3 meter from two similar sound, yang ni adalah D. 2 meter from two similar loudspeakers connected to an audio generator. So determine the distance between two consecutive loud sound, yang ni adalah X, bersamaan dengan two consecutive antinodal line. Antinodal line tu untuk light lah, ataupun water wave. Tapi kalau loud sound ni maksudnya untuk sound wave lah. Constructive interference, loud sound kan. So ni adalah X along RS line located 1 meter from PQ line. 1 meter is D from PQ line. So kalau kita tengok dekat sini, oh, D ada dua kan kat sini. Maksudnya jumlah lah. Kalau tengok gambar ni, ada D dekat sini. Yang ni pun kita panggil D. Yang ni pun D juga. Tapi kita tengok jumlah dia. 3 campur 1 sama dengan 4.0 lah. Tak, dia nak soalan daripada tentu RS from PQ line. Determine distance between two consecutive line along RS line. Okay, along RS line yang ni lah. Along RS line. So betul lah, D kita tu 4. Yang dia kira ni untuk QR. Okay, so kita punya formula kita, yang dia tak bagi adalah A. A dia tak bagi. Yang ni X. So kita buat ni X1. So yang ni D1. Yang dapat 4 ni adalah D2. Okay, so faham kita punya diagram ni. A dah sama lah, A1 dengan A2 sama. Faham dia punya diagram? Dengan simbol-simbol dia? Okay.
So lambda sama dengan AX bahagi D. So tugas kita sekarang ni nak cari lambda dengan A ni. Sebab lambda dengan A ni constant. Lambda dengan A ni constant sebab dia guna loudspeaker yang sama. Lepas tu jarak antara loudspeaker pun sama untuk Q dengan S. Okay, so kita tengok dulu cara nak cari lambda dengan A. Kita bawa A pergi ke lambda lah, jadi lambda over A kan. So yang tinggal adalah X over D. So kita ambil X1 dengan D1 lah untuk yang case pertama ni PQ. So X1 kita 0.5, D1 kita 3.0. So what is the ratio? 0.5 over 3, we got 1 over 6. Dia punya ratio dia. So kali ni kita nak kira D, bukan D, X2 pula. So lambda equal to AX over D lagi. Tapi kita nak cari X2. So ni X2, D2. So again we rearrange the formula. Lambda over A equal to X over 2 D2. And then D2 kena bawa mai sini. So X lambda over A times D2 equal to X2. Okay, faham formula ni? Macam mana saya dapat formula ni? Okay, boleh ya? So lambda over A ni kita dah kira dah tadi 1 over 6. Sebab dia wave yang sama, masih wave yang sama. Dan distance speaker dia pun masih sama. Cuma D2 yang berubah. D2 kita dah jadi 4.0. So boleh dah dapat X2 kira tengok. Dapat jawapan 0.67 meter. Dapat tak? 0.67. Dapat? Okay. Ya. Yeah. Tetapkan yang lambda dia ambil yang mana ni? Lambda dengan lambda dia kat sini adalah sama dengan kes yang pertama. So kat sini soalan dia ni dia keliru sikit kan sebab ada 2D. So maksudnya dia buat dua kali eksperimen lah. Eksperimen pertama dia buat untuk yang ni saja dulu. Yang pertama ni QP ni dulu. Maka ada D1. D1 ni untuk eksperimen yang pertama lah 3 meter. Dapatlah X1 0.5. Loud to loud kan 0.5. Maka yang dia tak bagi dekat sini, kalau kita tengok formula lambda equal to AXD, yang dia dah bagi X dengan D, betul? Betul. Dalam gambar tu. Kita tak tahu A, kita tak tahu lambda. Sebab apa dia tak bagi lambda dengan A? Sebab dia masih lagi menggunakan setup yang sama. Cuma QP ni dia adjust duduk belakang pula jadi SR. Nampak faham tak soalan tu? Faham. Ha, maka D dia dah berubah, betul? D berubah, maka dia punya X pun mesti berubah lah. Cuma apa yang tak berubah, apa yang constant? A constant. Nampak tak? Loudspeaker masih sama kedudukan dia. Lambda, apa dia punya sound wave tu. Sound yang sama, masih sama. So lambda samalah. So apa yang kita boleh buat disebabkan dia tak bagi dua benda ni, lambda dengan A, kita buat ratio lah lambda dengan A tu. Sebab dia constant, dia tak berubah. So kita cari lambda over A kat sini. Sebab saya buat, kita dah tahu X dengan D kan, A ni kita ubah sekali. Duduk dengan lambda. Ha. Satu kenal tu kira ratio dia lah. Ha, ratio lambda over A tu. Sebab apa kita kena kira lambda over A? Sebab nanti kita buat untuk eksperimen yang kedua apa keluar lambda over A juga dekat sini. So kita boleh masukkan 1/6 tu terus. Tak payah nak cari lambda berapa, A berapa. Kita masukkan terus jadi 1/6. Okay, clear? Ha, ni soalan, ni soalan level tinggi lah. Level tinggi. Okay, clear lah soalan ni? Clear. Okay, so kita tengok soalan seterusnya. Diagram shows a ball floating in a water tank. Which of the following is the correct movement of the ball when the wave passes? So yang ni water wave. Water wave mesti transverse. Transverse maksudnya naik turun, naik turun lah kan. Naik turun, naik turun, naik turun. Vibration is perpendicular to the direction of propagation. So dia kata movement of the ball. Ball ni maksudnya bukan direction of propagation lah, tapi vibration, atas bawah lah. So jawapan yang mana yang betul?
D. Yang betul. Sebab dia tunjuk atas dan bawah. Kalau B ni atas saja, salah lah. Kalau yang A ni direction of propagation. Wave yang bergerak, water tu yang bergerak tapi ball tak bergerak. Ha, ball dia tak boleh bergerak ikut wave. Ball dia hanya vibrate. So kalau yang KC ni, kiri kanan ni maksudnya sound wave lah kan, sound wave. Salah lah, kita bukan sound wave, kita water wave. Okay, clear? Clear. Okay, so kita tengok soalan yang seterusnya. Based on the observation above, the spring system experiences. Okay, ni apa fenomena ni? Damping. Sebab amplitude decreases. Amplitude decreases. Ada beberapa fenomena kan tadi saya cakap. Amplitude decreases sama ada di damping ataupun diffraction. Kalau ada interference, kita tak boleh cakap dekat sini. Dia mesti two sources. Kalau interference lah. Kalau sini satu je lah. Satu. Kalau ada dua spring, oh ya, yeah, maybe. Ada dua spring kat sini ke. Satu spring ni dah apa? Sama lah, spring yang sama, parallel. Satu spring kat sini dah bergetar, satu lagi belum bergetar tapi kita letak beban. Maka ada destructive interference lah situ. Kalau dua-dua bergetar pada waktu yang sama, maka dia constructive interference. So tapi kat sini soalan satu source saja. Satu source maksudnya damping lah ataupun diffraction kan. Tapi kat sini bukan diffraction sebab dia tak ada gap, dia tak ada obstacle. Maka damping saja. Obvious, sangat obvious tu pada. Okey, boleh? Boleh. Okey. So force oscillation ni untuk resonance. Tapi force oscillation saja tak memadai, dia mesti at natural frequency. Baru boleh jadi resonance kat atas. Ha, ciri resonance amplitude maximum. Amplitude maximum. Okey. Itu untuk yang B dengan D ni lah. Okay, so kita tengok next. Diagram shows a boy is stranded on island, an island 500 meter from the shore. He shouts for help, but all he can hear is reply is in reply is the echo of his shout from some cliff. Okay, what is the time interval between the boy shouting and hearing the echo? So yang ni fenomena reflection. So the question give a speed of sound, kelajuan apa, gelombang bunyi ni kan 340 meter per second. So formula dia akan V S equal to VT over 2. Okay, kenapa nak bahagi 2? Saya dah ulang banyak kali dah. Sebab dia reflection. So dia travel 2 times. 2 times for 500 ni lah. So soalan tanya time interval kan. So kita rearrange this formula. T equal to 2 times S divide by V. Okay, clear? Clear. Clear. So barulah kita check jawapan kita ni yang mana nampak macam 2S over V. V dengan V lah kan. Tapi yang mana yang betul? Jawapan dia mesti B. Sebab 500 is distance and 340 is velocity lah kan. Okay. So yang ni tak payah masuk calculator lah. Yang ni maksudnya nak tahu pengiraan jalan kira kita betul ni macam mana. Okay, boleh clear? Boleh. Boleh, ha? So kita tengok pula. Diagram shows a water wave phenomenon. Okay, yang ni phenomenon apa? Interference. Sebab ada dua source kat sini. Nampak macam satu source kan. Dia memang asal dia satu source. Tapi bila dah masuk gap, ada dua gap, dia jadi dua source lah. Keluar kat sini dua source. So dia interference. Dia bukan diffraction. Okay, boleh? Boleh. Boleh, ha? So kita tengok pula yang seterusnya. Yang ni memang confirm interference lah. Dalam soalan pun cakap interference of light wave. A monochromatic. Apa maksud monochromatic tadi? Satu warna. Satu warna. Okay. Ha, satu warna.
source of light with wavelength 620 nanometers. Ha, nanometer kena highlight lagi, kita nak kena kira, kena consider nano ni lah. Passes through the single slit S1. So dia masuk single slit dulu, lepas tu dia masuk pula double slit. Ha, ni standard lah kalau light wave, dia memang kena buat macam tu. Okay. So kita label dulu kita punya parameter kita, 620 nanometer is the wavelength, lambda lah. So kalau kita tukar dalam bentuk 10 kuasa berapa, nano 10 kuasa negatif 9 ke? Kan? Negatif 9 kan? Meter lah ni jawapannya. So nanti kita tekan kalkulator, pastikan letak 10 kuasa negatif 9. Okay, 250mm sepatutnya adalah X, tapi X kita ni dah terlebih dah. So berapa kali dah X kita ni, kita kena kira lah berapa kali dah langkau. So start daripada sini ke sini baru 1X, sini ke sini 2X, sini ke sini 3X, sini ke sini 4X. So kita ada 4X sama dengan 250mm. So 1X saja ada berapa? 250 bahagi 4 lah, 62.5 mm. So kita kena consider mili, which is 10 to the power of negative 3 meter. Okay, boleh ni? Boleh. Ni trick juga. Maksudnya kalau hampa ambil 250 meter ni masuk dalam calculation, mesti ada juga jawapan dia bagi macam tu, which is salah lah, jawapan yang salah. Kena bahagi. Okay, tinggal 0.8 ni, 0.8 which is lambda. Bukan lambda, D. Distance yang paling besar sekali. Distance yang paling besar sekali adalah D. So yang ni kalau kita tukar dalam bentuk meter, 0.008. 8 ke? Bagi 100 kan? 0.008. A ni yang kena carilah maksudnya. What is the distance between two slit? Maksudnya A lah, in SI unit. Sebab tu saya tukar meter je semua. SI unit kita meter lah. Okay, so formula lambda equal to AX over D kan? D. Saya cakap dah D ni mesti paling besar sekali, which is yang ni cm paling besar, yang ni nano, ni mili. Cm paling besar. Maksudnya A dengan X ni tak kisah je kalau dia suruh cari lambda lah. In this case, dia tak suruh cari lambda kan, dia suruh cari A. Tapi kalau soalan suruh cari lambda, A dengan X ni tak kisah pun, masuk je nilai apa-apa pun. Tapi pastikan kalau X tu dia kena bahagi dulu, sebab dia selalunya dia bahagi lebih daripada yang sepatutnya. Sebab dia darab, darab maksudnya kita boleh kalih nilai dia, kita boleh kalih. Nak buat yang A dulu darab X boleh, nak buat X darab A pun boleh. Sebab tu saya kata A dengan X ni tak kisah, D tu yang kita kena cari dulu. Dia selalunya nilai yang paling besar sekali lah, iaitu jarak antara screen dengan source tu, 0.8. So sekarang ni kita nak cari A. Kita buat proper lah, A sama dengan lambda darab D bahagi X. Okay, so lambda is 620 times 10 to negative 9, D is 0.008, X is 62.5 times 10 to negative 3. Kira tengok dalam kalkulator. Akan dapat B. 7.936 times 10 to negative 8. Dia B dengan D ni nak mengelirukan lah. Maksudnya jawapan kira kalkulator betul dah, cuma beza yang ni, maksudnya beza kita punya nano ke mili ke salah dekat situ je lah. Okay, boleh? Boleh. Selalu soalan memang suka macam tu, dia suka bagi macam tu. Yang 1.984 ni mesti kalau X dia tak bahagi, selalu memang macam tu lah. Dia mesti juga bagi soalan apa jawapan yang kita suka buat, tapi salah sebenarnya. Okay, habislah soalan. So kat sini saya dah baca chat ni, Farhan cakap wavelength besar, size gap kecil lagi obvious ke? So kita tengok balik soalan tu yang mana tah. Yang ni kot.
In this diagram, will the diffraction effect, it will be the greatest. Okay, size gap, betul, dia kena paling kecil. Wavelength dia kena, kalau ikut dia punya prinsip dia, wavelength mesti bigger than gap. Large enough. Large enough, yes. Wavelength mesti bigger than gap lah. So dekat sini, betul lah jawapan dia, bukan A, C. Wavelength mesti kena jauh daripada size gap ni. Nampak tak? Kalau gap ni kecil, wavelength dia kena besar daripada gap. Tak kisahlah besar mana pun. Kalau kita ambil A tadi ni, wavelength kita sangat kecil daripada gap. Okay, faham? Maka yang ni salah lah, jawapan kita salah tadi ni. Ni yang betul dia. Okay, boleh? Boleh. Maka yang ni bukan yang paling tak obvious. Yang ni yang paling tak obvious sekali. Okay. So kita punya wavelength ni, dia tak boleh kita katakan wavelength paling kecil ke wavelength paling besar. So kita punya prinsip kita kena wavelength bigger than gap. Untuk obvious ataupun ketaran. Okay, so Amal cakap dalam sound wave longitudinal kan, so adakah amplitude dia sentiasa constant? Okay, ya. Kalau sound wave tu dia longitudinal, maksudnya dia adalah compression ke compression, refraction ke refraction. So dia punya amplitude constant kalau dia tak ada damping, dia tak ada resonance, dia tak ada diffraction, dia tak ada interference. Amplitude constant. Kalau dia diffraction, amplitude bukan constant lah. Tetapi apa yang sama untuk semua fenomena tadi? Frekuensi mesti sama. Ni lah yang atas, soalan atas ni, frekuensi kena sama. Amplitude hanya berubah bila damping, diffraction, interference. Okay, boleh? Boleh. Ha? Ada lagi soalan nak tanya sebelum kita habis, nak masuk AdMap pula. So wave ni sebenarnya senang, kecuali interference lah, dia punya calculation susah sikit. Tapi dia senang je sebenarnya. Kalau kita tengok daripada topik damping tu sampailah topik belakang sekali, electromagnetic wave tu, spectrum tu, memang senang. Dia selalu tanya sifat-sifat wave tu lah, macam ni. Soalan nombor 30 ni sifat-sifat wave. Ni pun soalan bawah ni pun sifat-sifat wave juga kan. Ni apakah fenomena. Yang ni kalau ni kena hafal lah susunan dia. Yang ni kena kira sikit. Kira apa guna V equal to F lambda, kena carilah prinsip F tu nak kira period tu daripada mana ke mana. Wavelength pula daripada mana ke mana. Yang ni sifat wave. Yang ni pun sifat juga. Yang ni pun sifat. Kan sifat dia, kalau refraction, wavelength dengan speed berubah disebabkan density. So kena hafal sikit lah density. Kalau rapat-rapat tu denser untuk shallow, sebab volume dia kurang. Kalau dia jauh-jauh, dia adalah less than, deeper sebab volume dia banyak. Diffraction ni pun confuse sikit tadi. Tapi yang penting, size gap tu kena kecil, wavelength kena besar daripada gap. Itu barulah dia obvious ketara. Yang ni payah jugalah. Sebab kalau tak nampak soalan ni, diffraction ke interference ke, memang tak boleh jawab. So kena hafal lah, kalau bentuk pattern dia sama jarak ni mesti interference. Kalau interference, buat keluar siksa dalam kepala otak, lambda sama dengan AXB. So dekat sini, bila dia suruh compare PQR ni, dia compare X. Dia compare X maksudnya lambda lah, dengan lambda lah dia punya, dia punya apa kan, pasangan dia A dengan D, dia tak cakap pun dekat sini. A tu besar ke D tu besar ke, dia tak cakap. Maka yang paling obvious sekali adalah lambda dengan X lah. Tiga jenis cahaya yang berbeza, maksudnya tiga jenis lambda. So kena tengok balik susunan. Yang ni adalah sound wave. Macam tadi, amplitude dia samalah. Amplitude dia adalah daripada, kalau kita tengok dekat sini, macam mana kita nak tahu amplitude? Memang tak boleh tahulah, sebab kita hanya boleh tahu wavelength saja. Tapi kita boleh convert sound wave ni jadi yang kita boleh buat. Macam ni, boleh convert lah. Tapi yang tu kena guna alat mikrofon. Sebagai contoh, kita convert sound wave kepada electric signal, baru kita boleh tahu dia punya volume, dia punya amplitude dia. Tapi amplitude sama kalau tak ada berlaku diffraction dan sebagainya tu lah.
Okey, interference yang ni sangat susah soalan dia. Pastikan faham betul-betul konsep yang asas dahulu, baru kita boleh apply SR. Okey. So yang ni adalah ciri-ciri juga vibration dengan direction of propagation. Ha, dia nak test yang tu, apa beza dia lah. Yang ni adalah damping, sifat damping, fenomena dia. Reflection, popular juga soalan ni. Interference, interference, soalan popular juga. Okey, boleh? Boleh. Okey, so sampai takat tu saja dulu. Saya dah rekod dah video untuk kali ni. Tengok balik dalam YouTube lah kalau ada kemuskilan.